Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Selamat kita bersua lagi di dalam kelas hari ini, iaitu di KB1352 Internet Working Protocol. Ya, kelas hari ini adalah berkenaan dengan IPv6 addressing, iaitu kompetensi yang keempat ya di dalam di KB1352. Baiklah, kita lihat dahulu objektif pelajaran kita hari ini. Di akhir kelas ini nanti, pelajar akan dapat mengetahui keperluan dan kepentingan pengalamatan IPv6 ya. Dan seterusnya, pelajar akan dapat menulis alamat IPv6 dengan betul. Dan objektif yang terakhir, pelajar akan dapat membezakan Global Unicast Address dan juga Multicast Address. Ya. Dan selain itu, terdapat beberapa lagi jenis alamat IPv6 yang lain yang akan saya perkenalkan dalam kelas hari ini. Baiklah, sebelum kita pergi kepada alamat IPv6, kita lihat dulu IPv4 yang telah kita pelajari dalam kelas sebelum ni. Ini merupakan contoh alamat IPv4. Okey? Dan dia mempunyai empat bahagian yang dipanggil octet. Kalau oktagon ada berapa sisi? 8. 8 sisi. Jadi bila dia sebut octet, maksudnya dia mempunyai 8 bit bagi setiap ni. 8 bit, 8 bit, 8 bit, 8 bit. Jadi kesemua sekali mempunyai 32 bit. Jadi panjang dia ialah 32 bit. Bagi setiap octet ni, nilai dia yang boleh diletak pada setiap octet ialah daripada 0 hingga 255. Maksimum ialah 255. Kalau dalam decimal number lah. 0 until 255 juga untuk octet yang kedua. 0 until 255 untuk octet ketiga. Dan 0 until 255 untuk octet yang keempat. 0 hingga 255 akan ada sebanyak 256. Jadi 256, 256. Octet ketiga pun ada 256. Octet keempat pun ada 256. Apabila setiap bilangan ini didarab, maka kita akan dapat sebanyak 4,294,967,296 IP address yang berlainan. Jadi akan dapat sebanyak 4 bilion lebih. Agak-agak kamu cukup tak 4 bilion ni? Tak cukup. Nampak macam banyak, tapi sebenarnya dia dah tak cukup dan dah kehabisan pun. Ya. Yalah, pada masa sekini Internet of Things merupakan satu perkara yang dah mula menjadi norma hidup lah. Ya. Yang mana setiap peranti sekarang dah di-connect kepada internet. Sebagai contoh, rumah ni dia ada televisyen. Televisyen pun sekarang dah ada smart TV yang boleh connect kepada internet ya. Jadi ada IP address dah kepada satu televisyen. MP3 player ya. Radio. Sekarang tak pakai radio lah, pakai Spotify ya. Itu pun pakai internet, laptop, ada game console, ada Blu-ray player ya. Ada tablet lagi. Chromecast. Jadi semua itu memerlukan alamat IP dan disebabkan penggunaan peranti yang semakin banyak pada masa kini, maka alamat IPv4 dah semakin kehabisan. Jadi kalau kita lihat peta ni ya, ini merupakan badan-badan yang mengawal alamat IP di dunia. Antaranya ialah ARIN untuk Amerika, kawasan Amerika untuk kita di Southeast Asia dan juga Asia dikawal oleh APNIC ya. Oh, ada. Dia ada badan-badan dia yang membekalkan alamat IP. Katalah kamu nak beli IPv4. Katalah kamu nak beli satu website, alamat IP sekian. Jadi, kamu kena daftar dengan badan yang dipanggil APNIC dia lah. Ya? Jadi, kalau kita lihat dia punya IPv4 exhaustion. Kalau APNIC ni dah habis pada Jun 2014 dah habis dah. Dia tak ada dah. Dia tak boleh nak jual dah IPv4. Dah habis. Ya? Semua alamat IP yang dia dah allocate untuk Asia dah habis dah. Jadi kalau kita nak daftar alamat IP yang baru untuk Asia, kena pakai IPv6. So IP ni kena belilah tu? IP kena belilah, kita kena daftar lah, kita kena sewa lah. Oh. Katalah kamu nak beli yang macam private IP address, tak perlu beli. Contohnya 192 tu, itu tak perlu beli. Itu private IP address. Yang public IP address ni. Sebagai contoh, kalau kamu nak buka macam Google, apa IP Google yang kita biasa, yang biasa popular kita tahu? 8.8.8.8 kan? Kan orang biasa kata IP Google 8.8.8.8. Itu dia beli tu. Dia beli dia mungkin daripada ARIN lah, daripada American Registry for Internet Numbers ni. Dia akan beli, dia akan sewa 8.8.8.8 daripada ARIN. Jadi web server tu dia akan mempunyai satu IP address yang tetap, yang tak akan berubah. Jadi untuk mendapatkan alamat IP yang tetap itulah dia kena daftar dengan badan-badan ni. Ya? Jadi kalau kita lihat yang terakhir tamat adalah pada Afrinic lah untuk yang Afrika ni. Jadi dah habis dah IP. IPv4 dah habis dah. Kenapa IPv4 ni boleh kehabisan? Okay. IPv4 kehabisan pertama sekali bilangan pengguna internet semakin bertambah. Ya.
Pada Januari 2021, terdapat 4.66 bilion pengguna internet yang aktif. Artinya daripada seluruh penduduk bumi ni, 59.5% penduduk bumi menggunakan internet. Jika satu penduduk dunia memakai hanya satu peranti, maka perlu ada 4.66 bilion IP address lah. Ini pun tak dapat ditampung oleh IPv4. Macam kamu sendiri pun, kamu ada banyak peranti. Dan macam Adam tu, duduk mengadap laptop. Dan dia ada handphone lagi connect. Dah ada dua peranti lah. Apa handphone perlu ada satu IP address. Laptop perlu ada satu IP address. Dan jadi bilangan peranti per pengguna semakin bertambah. Dan juga pada masa kini juga terdapat pelbagai peranti untuk smart home ya. Smart home macam tadi saya beritahu lah. Kita boleh guna Google Home ya untuk kontrol lampu, switch ya. Pakai handphone je nak tekan butang on off. Jadi semua peranti-peranti yang bersambung kepada smart home ni dia mesti always on lah. Always connected to internet. Dan ia memerlukan IP address yang tersendiri. Oleh sebab itu maka IPv4 telah pun kehabisan ya. Okey, jadi bagaimana penyelesaian untuk IPv4 ni yang kehabisan ni? Penyelesaiannya adalah menggunakan IPv6. Ya, IP version 6. IPv6 dapat menampung sebanyak, macam mana nak sebut nombor ni? Ya, kalau bilion setakat ni saja, 431 bilion. Jadi terdapat banyak IP address yang dapat dibekalkan oleh IPv6. Ya. Okey, ini adalah satu contoh alamat IPv6. Yang pertama sekali, dia mempunyai panjang sebanyak 128 bit. Jika dalam IPv4, setiap section dalam alamat IP itu dipanggil octet. Manakala dalam IPv6, setiap section di dalam ni dipanggil hextet. Hextet ya. H-E-X-T-E-T. Ia dipanggil hextet kerana setiap section ni mempunyai 16 bit. Bit ni maksudnya binary numbers ya. 0 and 1 tu. Ya, ada 16, 16, 16, 16, 16, 16, 16, 16. Bila kita campur akan dapat 128 bit. Jika diperhatikan kepada contoh alamat IPv6 yang tertera pada skrin ini, selain daripada digit number, terdapat beberapa huruf-huruf abjad. Ya. Contohnya pada hashtag terakhir ini terdapat abjad ABCD. Ini disebabkan penulisan alamat IPv6 adalah di dalam format nombor perenambelasan atau hexadecimal numbers. Berbeza dengan alamat IPv4, di mana alamat IPv4 kita tulis dalam decimal numbers, tetapi di dalam IPv6 kita tulis dalam hexadecimal numbers. Baiklah, kita lihat apa yang dimaksudkan dengan hexadecimal numbers. Nombor hexadecimal ni dia bermula daripada kosong. Kalau kosong, kosong. Ya. Satu, satu. Dua. Tiga samalah dengan decimal numbers. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Lapan. Sembilan. Okey, nombor hexadecimal ni dia mempunyai maksimum sehingga 16 digit daripada kosong hingga ke 15. Maka nombor 10 dalam decimal ditulis sebagai A. Untuk nombor 11, B. Nombor 12, C. Nombor 13, D. Nombor 14, E. Nombor 15, F. Dan nombor 16, dia akan jadi 10. Jadi, so nombor hexadecimal dia bermula daripada 0 hingga F. Disebabkan dalam komputer dia menggunakan sistem binary, maka kita kena tahu jugalah how to convert ya. Okey. Nombor hexadecimal 1 sama dengan binary 1 lah. Nombor 2. 10. 3. 11 ya. Cara nak convert dia ialah kita ambil 1, 2, 4, 8 macam tu lah. 5 saya mesti ambil nombor 1 kat sini. So baki lagi 1. Yang lain saya kosongkan. Kita dapat 101. Ya. Untuk nombor 6. Untuk nombor 6. Saya ambil nombor. Ya? Wow. Baki 2. Kalau 7, 1, 1, 1. Kalau 8, maksudnya saya ambil 8 sini, yang lain semua kosong lah. Ya? 8, 8. Ya? 9, 1, 0. Ingat A ialah 10. Kalau 10, 8 dah ada, tinggal lagi 2. Maka yang ini saya kosongkan, ini saya satukan. Bila kita campur dapat 10. 1, 0, 1, 0. Ya, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 0, ya, sama dengan 12, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, kalau 16, 1, 0, 0, 0, 0. Nombor yang berikutnya dah 16 lah. Bila saya ambil 16, 16 dah habis, maka yang lain saya kosongkan. Okey, itu cara kita nak convert daripada hexadecimal kepada binary ya. Ini saya ajar cara mudah untuk convert ya. 10 dalam hexadecimal adalah bersamaan dengan 1000 dalam binary.
dalam hexadecimal 10, setiap satu ni kita akan pecahkan dia kepada 4 binary digit. 1, 2, 4, 8. Sini pun sama. 1, 2, 4, 8. Okey, 1 maka nilai dia ialah 1 lah sini. Kalau kosong, kosong. That's why tadi saya akan dapat 10000. Nak tengok satu contoh lagi ya? Okay, saya punya calculator ya. 13A. Nombor binary kita saya akan dapat 10011 10010. 10011 10010 ya. Okey, kita convert menggunakan kaedah yang tadi. 13A. Okey, setiap bahagian ni kita pecahkan dia kepada 4 binary digits ya. Dan kita tulis kat bawah tu 1 2 4 8. 1 2 4 8. 1 2 4 8. Okey, untuk dapatkan nombor 1, kita akan highlight nombor 1 lah. Untuk dapatkan nombor 3, 3 ialah 2 dan 1 ni nombor 3, yang lain kosong kan. Untuk dapatkan A, A ialah mewakili nombor 10. Maka 10, 1, 1. Yang lain kita kosongkan. Ha, ni 10011 10010. Itu yang kita dapat dalam PowerPoint tadi. Okey, ataupun jika kamu ada calculator scientific, tukar mode dulu pada mode base. Saya tekan nombor 4. Okey, then kita tukar kepada nombor hexadecimal. 1, 3. Nampak tak A kat sini? A di sini ya. Kan A. Tekan sama dengan, kita convert kepada binary, maka akan dapatlah binary nombor ni. 10011 10011 10010. Okey, kita balik semula kepada contoh alamat IPv6 ni tadi. Dalam alamat IPv6, setiap hashtag dia diasingkan dengan menggunakan simbol colon. Ya, itu simbol noktah bertindih. Jika dalam IPv4, setiap octet dia asingkan dengan simbol dot. IPv6 dia diasingkan dengan menggunakan simbol colon ya. Okey, bagaimana kita nak convert ya setiap bahagian ni kepada binary? Kita lihat hashtag yang pertama 2001, dan setiap bahagian ni saya akan pecahkan dia kepada 4 binary digit. Okey, jadi untuk mendapatkan nombor 2, maka saya akan letakkan 1 di sini dan yang lain kosonglah. Maka untuk kosong senang je, semua kosong. Ya, untuk kosong di sini pun semua kosong, dan untuk 1, maksudnya 1 kat sini, yang lain semua kosong. Dalam IPv6, dia ditulis dalam hexadecimal, maka ada huruf-huruf yang selain daripada digit nombor lah. Contohnya 0DB8 ya. Jadi setiap bahagian ni saya pecahkan kepada 4 binary digits. Okey, kosong, semua kosong. Kalau D, kita lihat balik dekat jadual ni. D ada sama dengan 13. Maka 8 dengan 2 dah 12, campur lagi 1, 13. Okey, B dah sama dengan 11. Maka 8 dengan 2 campur lagi 1. 8 kita tandakan 1 dekat 8, maknanya semua kosong. Inilah bagaimana kita nak convert IPv6 kepada binary ya. Seterusnya ialah kita lihat bagaimana IPv6 membahagikan network dengan host portion ya. Kalau di dalam IPv4, kita ada network portion dengan host portion kan. Bit di hadapan adalah network portion, yang di belakang ialah host portion. Okey, dalam IPv4 yang menentukan network portion dengan host portion ialah subnet mask. Okey, tapi di dalam IPv6 tidak ada subnet mask. Yang akan membezakan mana satu network portion dan juga host portion ialah dengan network portion diwakili dengan simbol slash diikuti dengan prefix length ya. Prefix length ni adalah sama seperti dengan CIDR dalam IPv4. Macam contohnya 192 ya, .168 .0 .10/25. Yang belakang ni ialah CIDR value lah. 25 ni maksudnya ada 25 bit untuk network. Balance lagi 7 bit adalah untuk host. Ini dalam IPv6, dia pun menggunakan slash yang di belakang ni dipanggil prefix length. Contoh dalam alamat IP yang tadi, di slashkan dengan 64. Maksudnya ada 64 bit untuk network. Okey, 16, 16, 16, 16. Bila kita campur dapat 64. Artinya warna biru ni adalah network. Yang balance ni adalah untuk host. Setiap satu ni kan tadi kan dibahagi kepada 4 binary bits. Jadi bagi setiap hashtag ni akan ada 16 bit. Sebab 64, maka 64 bit untuk network. Yang belakang balance pun 64 bit lah untuk host. Okey, dalam IPv6 juga ada subnet. Kita boleh buat subnetting. Maka nombor ni akan berubah lah.
Okey, anda kata dekat belakang ni dia dislashkan dengan 48. Maksudnya 48 merupakan bit untuk network. Balance daripada bit yang tadi tu adalah untuk subnet, iaitu 16 bit. 4 hashtag dekat belakang ni ialah untuk host. Yang untuk network ialah 4 hashtag yang di depan ni. Jika kita lihat dia, alamat IPv6 ni dia merupakan satu alamat yang panjang. Ada beberapa cara untuk kita meringkaskan alamat IPv6 ni. Pertama sekali, jika kosong berada di hadapan, ianya boleh ditiadakan. Okay, kalau kita tengok alamat IP ni, kat mana yang ada kosong di depan? Di bahagian ni. Maka kosong ni kita boleh takdakan. Jika kosong, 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 dia berturutan macam ni, dia boleh diringkaskan kepada kosong saja. Alamat IP ni ada tiga tempat yang ada kosong, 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 kosong yang berturutan macam ni. Ya. Maka ketiga-tiga tempat ni saya boleh ringkaskan dengan hanya menulis kosong, kosong, kosong saja. Seterusnya, kosong, kolon, kosong ni, dianya boleh diringkaskan kepada kolon-kolon saja. Tapi ini hanya boleh digunakan sekali saja. Ya. Maksud sekali, jika di depan ni ada kosong, kolon, kosong dan di belakang pun ada kosong, kolon, kosong, kamu kena pilih salah satu. Dia tak boleh ringkaskan kedua-dua sekali. Cuma kebetulan dalam alamat IP ni cuma ada satu saja kosong, kolon, kosong. Saya boleh ringkaskan kepada kolon, kolon. Okey, ada yang tak faham tak berkenaan dengan ini? Takkan dia faham. Boleh lagi. Okey. Ini saya nak terangkan sedikit apa yang dimasukkan dengan hanya penggunaan sekali saja. Ya. Alamat IP ni katalah saya ubah. 2001 kolon DB8 kolon 0 kolon 0 kolon A111 kolon 0 kolon 0 kolon ABCD. Katalah saya ubah alamat IP ni kepada ni. Kalau saya nak ringkaskan alamat IP ni, saya kena pilih salah satu. Saya tak boleh ringkaskan kedua-duanya sekali kepada kolon-kolon. 2001 kolon DB8 kolon 0 kolon 0 kolon A111 kolon-kolon ABCD. Cara macam ni pun boleh ataupun tukar di depan saja pun boleh. Tapi kena salah satu. Jadi tak boleh kedua-duanya sekali. Itu yang dimasukkan. Kosong, kolon, kosong hanya boleh diringkaskan kepada kolon-kolon. Penggunaannya hanya sekali sahaja. Ya? Ini sekarang kita masuk kepada jenis-jenis alamat IPv6. Ya? Okey, terdapat beberapa jenis alamat IPv6 dan setiap satunya mempunyai fungsi tertentu. Okey. Alamat IPv6 yang di atas ini adalah dipanggil Global Unicast Address. Global Unicast Address dia menyamai IPv4 Public IP Address yang digunakan untuk kita route ke internet. Tiga hashtag yang pertama ni dipanggil Global Prefix dan ianya diberikan oleh ISP kita lah sebagai blok alamat. Internet Service Provider kita yang akan bagi tiga hashtag yang pertama ni. Dan dia mempunyai panjang minimum 48 bit. Ya, 16 bit, 16 bit, 16 bit. Ya, jadi tiga hashtag pertama dipanggil Global Prefix. Ya. Hashtag yang keempat ni panggil Subnet ID. Okey, yang di belakang ni lah interface ID lah atau sama dengan host ID lah. Alamat host ya. Nantinya apa alamatnya kita boleh gunakan empat hashtag terakhir ni. Digit yang pertama ni dipanggil Address Prefix. Okey. Address Prefix ni dia adalah 3 bit panjang. Dan bit itu sentiasa bermula dengan 001. 001. Ya, bit sentiasa bermula dengan 001. Setiap digit di dalam alamat IPv6 ni, ya, dia dapat dibahagi kepada 4 binary digit. Maka di belakang ni boleh jadi nilai 0. Jadi jika 0010 ada sama dengan 2 lah. 1248 kan? Nombor yang berikutnya adalah 0011. Tukar balik kepada hexadecimal. Dia akan jadi nombor 3. Jadi jika nombor depan ni bermula dengan nombor 2 atau 3, jadi kita tahulah bahawa itu adalah alamat IP yang dipanggil Global Unicast Address. Jadi nombor depan ni dia akan bermula daripada nombor 2000 hinggalah 3FFFF. Senang cerita, jika nombor 2 atau 3 di depan ni, dia merupakan Global Unicast Address. Yang di belakang ni pula, ya, dia dipanggil Global Routing Prefix. Dia mempunyai 45 bit panjang. Sebab 3 bit yang pertama tadi telah digunakan untuk address prefix, ya, 3 bit panjang. Maka tinggal lagi 45 bit ni lah. Dan dia dikawal oleh IA and Internet Assigned Number Authority. Dan ia juga memberi petunjuk di mana destinasi alamat ini terletak di dunia. Kan macam tadi kan ada beberapa badan yang mengawal alamat IP. Jadi okay, ini alamat IP ni berada di Asia. Dia berada di Malaysia. Jika digabungkan, address prefix dan juga global routing prefix ini dipanggil site prefix.
Dan side prefix ini dah yang akan menunjukkan sesuatu laman web. Nombor yang sekian ni kita akan tahu, okay, ini merujuk pada website mana. Contoh dulu kita tahu 8.8.8.8 ialah Google. Yang tiga hashtag pertama ni akan merujuk kepada sesuatu website tersebut. Sebab dia dipanggil site prefix. Hashtag yang keempat ni pula dipanggil sign ID lah. Ya, dan ia mempunyai 16 bit panjang dan ianya dikawal oleh organisasi tersebut lah. Dan yang belakang ni ialah interface ID lah ataupun host ID ya. Dan ia mempunyai 48 bit panjang juga dikawal oleh organisasi. Okay, alamat IP visit yang seterusnya adalah unique local address. Okay, unique local address ni adalah merupakan alamat IP persendirian atau private IP address yang tidak boleh diraut lah. Dia menyamai dengan IPv4 private IP address. Contohnya 192 ya. Ataupun kalau dalam kelas B 172.16.0.0 atau kelas A ialah 10. Ya, ini merupakan alamat IP private dalam IPv4 dan di dalam IPv6 juga ada private IP address yang kita boleh gunakan untuk LAN kita. Disebabkan bilangan IPv6 yang banyak, setiap host di dunia boleh mempunyai public IP address yang tersendiri, akan tapi tidak sesuai diimplementasikan kerana inilah isu keselamatan lah. Bagaimana kita nak kenal unique local address ni? Ya, jika di depan tu dia bermula dengan FC ataupun FD, ya, maka ia adalah unique local address. Jenis yang ketiga dalam IPv6 adalah link local address. Okey, link local address digunakan oleh node untuk berkomunikasi dengan node yang berjiran dengannya. Dan ianya juga Nana kata bolehlah tidak boleh digunakan untuk internet lah. Okey, dia menyamai dengan HPPA ya. Automatic private IP address dalam IPv4. Pernah tak kamu guna PC bila kamu IP config dia dapat 169 dot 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 tu? Tak pernah lagi. Ini biasanya berlaku jika kamu ada DHCP server ya, dan DHCP server tu tak dapat nak bagi alamat IP yang automatic kepada kamu. Jadi PC dia akan bagi alamat IP yang automatic, dia akan bermula dengan 169. Ini dipanggil HPPA lah. Dalam IPv4, kita akan mendapat IP address 169 ni apabila macam tadi dah saya beritahu DHCP tak dapat bagi IP address kepada kita. Tapi dalam IPv6, setiap node akan dapat link local addressnya yang tersendiri. Ya. Dan fungsinya ialah untuk neighbor discovery, cari peranti yang berjiran dengan dia dan juga untuk mencari router dalam rangkaian. Okey, ciri-ciri link local address, dia akan mula dengan FE80. 10 bit yang di depan ni, bila kita convert dia akan jadi FE80 ya. Okey. Multicast address. Multicast address dia menyamai dengan broadcast address dalam IPv4. Okey. Dia menghantar data kepada pelbagai node dan dia akan bermula dengan FF. Okey, anycast address. Satu keunikan dalam IPv6, dia membenarkan beberapa alamat IP yang sama diberikan kepada beberapa peranti yang berlainan. Katalah saya ada 5 PC, saya boleh set ke 5-5 PC itu dalam IPv6 yang sama. Tapi kalau dalam IPv4, dia akan jadi konflik. Tapi kalau dalam IPv6, dia dibenarkan. Contohnya kalau kita tengok dalam gambar ni, server A, ni alamat IPv6-nya. 2001:db8:abcd:1:1. Server B ni pun alamat IP yang sama juga. Server C pun alamat IP yang sama. Jadi bila alamat IP yang sama ni, maksudnya dia menggunakan jenis alamat IP yang dipanggil anycast. Jadi bagaimana paket itu hendak dirapkan? Katalah ada satu paket daripada internet ni, dia hendak pergi ke 2001:db8:abcd:1:1. Jadi bila sampai ke router, router ni yang akan menentukan paket tu nak diroute ke mana. Cost of 10 ni adalah laluan yang paling elok untuk saya routekan paket tersebut. Paket tu akan diroutekan kepada server C. Data akan dihantar kepada node yang terdekat dengannya. Ni yang paling terdekat, jadi akan hantar kepada node yang terdekat. Okey, tiada format yang tetap dan ULAP Anycast Address ni adalah sama dengan Global Unicast Address. Maksudnya kita boleh guna alamat IP yang global tadi untuk kita letakkan kepada peranti dalam local area network kita. Okey, secara kesimpulannya, ada 5 jenis alamat IPv6 yang telah saya perkenalkan tadi. Pertama ialah Global Unicast untuk kita route ke internet, publicly route. Biasanya bermula dengan 2 atau 3 ya. /3 ni maksudnya 3 bit yang pertama tu adalah dia punya address prefixnya. Unit local ni untuk peranti-peranti dalam kita punya local network, routable in the local network, biasanya bermula dengan FC ataupun FD. Ya. Link local address tidak boleh di-route kan, bermula dengan FE. Dan multicast address, dia bermula dengan FF. Dan juga anycast address. Anycast address, dia tidak ada format tetap. Ya, dan dianya boleh mendapat alamat IP yang sama dengan global unicast. That's why dia punya ni sama. Kita boleh guna alamat IP global unicast kita sebagai anycast address. Selain itu, ada terdapat beberapa alamat IP lain yang dipanggil special address. Pertama sekali ialah unspecified address. Maksudnya semua hashtag ini mempunyai nilai kosong. Dia menyamai dengan IPv4 0.0.0.0 lah.
dan ia digunakan dalam routing ya, untuk mendefinisikan default route. Loopback address 0:0:0:0 kecuali hashtag yang terakhir ialah 1, ataupun kita boleh tulis sebagai :1 lah untuk ringkas, dan dia menyamai dengan IPv4.127.0.0.1, dan dia digunakan untuk sambungan IP kepada local node kita. Pernah dapat tak alamat IP 127 ni? Tak pernah tengok? Tak. Okay, tak. Cuba buka kamu punya command prompt. Type netstat minus A ya. Okay, jadi ini dah semua sambungan rangkaian dalam PC saya sekarang lah. Ya? Ah, nampak tak ada 127 tu? Ini adalah localhost. Okay, itu saja untuk pengenalan IPv6. Saya buka jika ada apa-apa soalan yang ingin ditanya. Banyak sangat. Okey, tak apa. Biasa saya akan upload pada video ni dalam YouTube. Okey. Kita boleh rujuk balik kat situ. Thanks. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih.